dekat dengan awak sehingga awak tak jatuh cinta. Sekarang tak boleh buat apa-apa langsung. Disebabkan you. Jangan mati lagi. Kau jangan mati lagi. Kau jangan. Sebab Arisa. She's my wife. Selama ni kita kahwin. Kita macam suami isteri ke? Sekarang Zainal awak terus terang dengan saya. Apa hubungan awak dengan Zain? Tak ada apalah. Sebenarnya Ari has... Datang tak minta apa-apa? Rahsia Hati Perempuan, Isnin hingga Khamis, 10 malam.